kepada jawatan kuasa. Saya hormati juga tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, hadirin hadirat yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat untuk kita bertemu pada pagi ini untuk meneruskan tadabbur kita menerusi surah Al-Mulk. InsyaAllah pada hari ini kita akan lihat ayat yang keberapa. Kita ambil dua ayat, kita baca ayat yang ke-23 dan 24 dan 25. Ayat 24 dan ayat 25. Baik, sebelum kita mulakan, mari kita ingat kembali perbincangan kita pada ayat yang lalu, 23. Pada ayat yang lalu Allah berfirman tentang manusia ni, Allah menciptakannya daripada tiada. Kemudian dia lahir daripada perut ibunya, lalu Allah jadikan baginya pendengaran, penglihatan dan hati yang disebut sebagai alat ma'rifah, iaitu perkakas untuk mengenal, untuk belajar. Dan perkara yang paling utama yang perlu dipelajari oleh setiap hamba ialah mengenal siapa Tuhannya. Sebab tu kalau kita ingat balik, kebiasaan kita beramal dengan surah Al-Mulk ini antaranya adalah kita membaca surah Al-Mulk pada tiap-tiap malam. Betul? Di masjid ni masih belum diteruskan balik dah baca selepas isyak tu. Apa antara sebabnya tuan-tuan perempuan melakukan perbuatan tersebut? Apa alasan kita membaca surah Al-Mulk tiap-tiap malam sebelum tidur? Ada alasan tertentu atau kita hanya ikut-ikut sahaja ke? Saya yakin antaranya kita berpegang kepada fadilat menyatakan bahawa membaca surah Al-Mulk dapat mencegah seseorang daripada siksaan kubur. Jadi cuba kita perhatikan kenapa ini kata-kata Ibnu Mas'ud, asar daripada Ibnu Mas'ud tentang kelebihan surah Al-Mulk ini dapat mencegah daripada siksaan kubur. Kalau kita lihat kembali dalam hadis-hadis, Nabi sebutkan tentang bila kita masuk dalam kubur nanti kita akan ditanya soalan. Apa antara soalan dia? Siapa Tuhan engkau? Jadi bila kita tak dapat jawab, apa jadi? Masalah lah, na'udzubillah min zalik. Tapi bagi orang beriman, dia akan dimudahkan untuk jawab. Dan dalam surah Al-Mulk ini, memang Allah ceritakan tentang siapa? Dalam surah Al-Mulk, ayat pertama surah Al-Mulk cerita tentang apa? Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Kemudian Allah cerita lagi tentang dia juga yang menciptakan petala langit dan bumi. Jadi siapa yang Allah perkenalkan dalam surah Al-Mulk ini? Allah. Jadi kalau kita sekadar baca tapi kita tidak memahami dan kita tak ada rasa takut kepada Allah, tak kenalah begitu. Sebab tu kita kena baca tu dalam keadaan kita faham dan kita mentadabbur ayat-ayatnya. Sebab tu kita pilih surah Al-Mulk pagi-pagi ini untuk kita sama-sama cuba fahami. Dan pada ayat ini pula Allah kata apa? Minggu lepas Allah sediakan kepada kita alat makrifah, pendengaran, penglihatan dan hati. Itu adalah tujuannya untuk apa? Untuk mengenal Tuhan. Lagi nak kenal apa yang malaikat akan tanya di akhirat dalam kubur nanti? Siapa lelaki yang diutuskan di kalangan kita? Jawapannya Nabi Muhammad. Bukankah dalam surah Al-Mulk juga Allah cerita tentang nanti pada ayat yang ke-9 dulu kita bincang. Bila manusia ni dicampakkan dalam neraka, ditanyakan kepada mereka, apa dia? Tak datang ke dulu pemberi peringatan? Siapa pemberi peringatan kepada kita? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad wafat, para sahabat menggantikan mereka, kemudian para tabi'in dan para ulama sehinggalah akhir hayat nanti. Jadi ada tak pemberi peringatan daripada Rasulullah? Jadi kalau kita lihat saja ayat ini tapi tetap tak mengikut sunnah Rasulullah, itu masalah besar. Sebab itulah surah Al-Mulk ni penting. Tapi penting tu apa buktinya? Kita cuba untuk faham dan amati. Jadi itu antara bentuk pengajaran. Ini tambahan lah apa yang telah kita bincangkan pada minggu lepas. Dan terhenti pada minggu lepas soalan daripada Tuan Haji kita tentang bagaimana dengan orang yang ada masalah.
Terutamanya pekak lah. Kalau buta masih lagi boleh mendengar ayat Quran. Jadi sekarang pun ada Quran Braille dan sebagainya. Itu sampailah hujah kepada dia. Tapi kepada orang pekak. Jadi kita tangguhkan soalan tu minggu lepas. Saya minta kalau tuan-tuan perempuan ada tafsir Ibn Katsir di rumah. Kalau ada. Kalau tak ada boleh tengok dalam Google. Banyak. Tapi Indonesia lah yang terjemahkan. Okay, pada surah 17, surah Al-Isra. Ayat yang ke-15, ada jawapannya di situ. Surah 17, ayat 15. Cuba tengok. Bagi soalan, macam mana dengan orang yang pekak? Bagaimana dia nak belajar pekak? Nak sampaikan kepada dia hujah. Kalau bisu, mungkin dia boleh mendengar lagi. Kalau buta pun sama juga. Tapi kalau pekak ni, jaranglah dia boleh bercakap dan hujah nak sampai payah. Di dalam surah Al-Isra, surah 17 ayat 15, pada bahagian akhir ayat tersebut, Allah berfirman, muka surat berapa dalam Quran? Sekejap. 283. Cuma ini saya ambil yang masjid punya. Tapi saya rasa yang ni dia yang ringkasan. Ada beberapa perkara yang telah diringkaskan dalam ni. So saya tak boleh nak baca habis. Tapi tak apa, yang penting ada hadisnya kat situ yang kita kongsikan. Jadi pada ayat 15 surah Al-Isra. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. Jadi barang siapa yang dia bersungguh-sungguh mencari petunjuk, maka sesungguhnya tidak lain dia mendapat petunjuk untuk diri dia. Nak dapat petunjuk bagaimana? Tadi kita sebut alat makrifah itulah. Jadi siapa yang guna alat makrifah dia betul-betul, pendengaran, penglihatan dan hati untuk mempelajari Al-Quran ini. Jadi Allah bagi kesempatan hidup untuk kita cari petunjuk. Dan kita sendiri minta dekat Allah setiap hari berapa kali? Minta petunjuk. Sekurang-kurangnya 17 kali. Ihdinas siratal mustaqim. Campur pula kita baca doa kunut. Allahumma hdina fi man hadait. Jadi sekurang-kurangnya berapa kali? 17. Paling-paling biasanya 18 lah. Masuk subuh punya kunut. Belum tolak solat sunat lagi. Belum tolak, belum tambah solat sunat. Jadi kita minta Allah petunjuk. Nah, Allah kata antara yang Allah mudahkan ialah Allah beri kita alat makrifah. Itu yang kita baca dalam surah Al-Mulk. Allah kata lagi, wa man dhalla, maka siapa yang tersesat, sesungguhnya tidak lain dia tersesat ke atas dirinya. Maksudnya siapa yang tak mau guna alat makrifah tersebut, maka kerugian itu siapa yang tanggung? Dia yang tanggung sendiri. Dan Allah ingatkan, wala taziru waziratun wizra ukhra, seorang pun tak boleh salahkan orang lain. Sebab tidaklah seorang itu yang menanggung dosa orang lain. Hatta seorang anak sekalipun, ibu dan ayahnya tidak menanggung dosa anak dia. Tak ada istilah tanggung dosa. Yang ada ialah dosa masing-masing. Habis kalau orang selalu kata kan, anak perempuan, kalau kamu tak pakai tudung nanti ayah kamu ditanggung dosa, menanggung dosa kamu. Kamu tak sayang ke ayah kamu? Tak ada istilah tanggung dosa. Ayahnya berdosa kalau ayahnya tidak tegur. Jadi kalau anak, lebih-lebih lagi kalau ayahnya pula yang ajar, itu dia cipta rumah dia jadi macam tu. Maka setiap tindakan anak dia yang salah disebabkan apa yang ayahnya ajar, ayah ini akan dapat dosa anaknya tanpa mengurangkan dosa anaknya. Kena faham kaedah tu. Bukan tanggung dosa. Tapi kalau dah ditegur, dah dinasihat, lepas tak? Tu Allah kata, wala taziru waziratun
wizra ukhra. Jadi kena faham kaedah tu. Kemudian wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula, dan tidaklah kami menyeksa orang-orang ataupun kami ini menyeksa sehinggalah kami mengutuskan seorang rasul. Allah tu Maha Adil. Allah tak akan seksa seseorang sehinggalah hujah dah sampai. Sebab Allah bagi dia alat makrifah tu untuk terima hujah. Jadi kenapa Allah cakap begini? Sebab ada juga keadaan manusia ni hujah tak sampai dekat dia. Apa antara faktornya? Hujah tak sampai, memang terputus. Tak ada orang masuk ke hutan tengah dalam ke, tiba-tiba ada orang duduk dalam hutan tapi tak ada orang masuk kat dalam tu. Itu dipanggil ahlul fitrah kan, fatrah. Terputus dia punya mesej nak sampai kepada mereka. Selain daripada itu, siapa lagi yang tak sampai hujah kat mereka? Orang yang pekak. Jadi perkara ini dibincangkan oleh ulama daripada dulu sampai sekarang. Kata Ibnu Kathir, ada yang menyatakan ketika ayat ini dibacakan, dia membincangkan tentang anak orang-orang yang kafir ketika mati. Anak orang-orang yang kafir yang mati ketika kecil. Begitu. Tapi itu bukan saya nak bincangkan, cuma kita direct kepada soalan tentang orang yang pekak. Jadi Ibnu Katsir membawakan hadis daripada Imam Ahmad, riwayat Imam Ahmad. Saya bacakan hadis ni. Daripada Al-Aswad bin Sari' bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, arba'atun yahtajjuna yaumal qiyamah. Ada 4 kelompok yang akan mengemukakan, yang akan berhujah pada hari kiamat. Dia akan bagi alasan. Kalau kita tadi tak boleh bagi alasan dah. Sebab apa? Dah sampai dah hujah. Jadi kita hanya tinggal untuk dihisap dan kemudian bawa di tempat yang mana kita akan ditempatkan. Semoga Allah pelihara kita daripada siksaan neraka, ya Allah. Iaitu apa? Rajulun asammu la yasma'u syai'an. Yang ni, lelaki ataupun seseorang yang asammu, summun. Summun tu jamak dia, orang-orang yang pekak. Asammun, yang pekak. La yasma'u syai'an, tidak dia mendengar sesuatu pun. Jadi ada 4 orang yang akan berhujah bagi alasan mereka ini dulu dekat dunia tak dengar apa-apa. Termasuklah orang yang pekak. Kedua, warajulun amhakun, iaitu orang yang amhak, dia bodoh, tak ada akal. Dia tak ada akal. Lahir-lahir memang ada masalah dengan akal dia. Kemudian warajulun haram, orang yang sudah lanjut usianya. Ketika dah tua sangat, waktu tu baru nak sampai petunjuk kat dia, dia tak dapat nak terima ketika itu. Sebab apa? Terlalu tua. Warajulun mata fi fatrah, dan seorang yang mati dalam fatrah. Tadi tu tak sampai risalah Nabi, tak sampai ke situ, ataupun tak sampai da'i-da'i ke setempat dia. Fa ammal asammu fayaqulu rabbi, lalu seorang yang buta itu berkata kepada Tuhannya, qad ja'al islam wa ma asma'u syai'an, datang Islam kepadaku dalam keadaan aku tidak mendengar sesuatu pun. Wa ammal amhaku fayaqul rabbi qad ja'al islam wa sibyanu yahzifuni bil ba'ri, kata pula orang yang bodoh, wahai Tuhanku, Islam telah datang sedangkan anak-anak melempariku dengan kotoran unta. Budak orang yang tak ada akal, dia kena main je lah dengan orang. Wa ammal haram, ada bukan haram, haram orang yang tua lanjut usianya. Fayaqul rabbi laqad ja'al islam wa ma aqilu syai'an, kata orang yang sangat tua ini pula, ya Rabb, Islam telah datang sedang aku tidak dapat berfikir apa-apa. Wa ammal ladzi mata fil fatrah, dan adapun orang yang mati dalam keadaan fatrah, fayaqul rabbi ma atani laka rasul, wahai Tuhanku, tak datang pun kepadaku rasul, utusan memberi peringatan kepadaku. Fayakhudhu mawathiqahum la yuti'unna, kemudian Allah SWT mengambil janji agar mereka benar-benar mentaatinya. Allah minta janji mereka, kamu berjanji dengan aku untuk mentaati aku. Fayursilu ilaihim anidkhulun nar, maka Allah utuskan kepada mereka ini untuk apa? Masuklah kamu ke dalam neraka. Ini bentuk ujian mereka di situ. So Allah perintahkan mereka untuk apa? Masuk neraka, kata Allah.
Fawallazi nafsu Muhammadin biyadihi law dakhaluha lakanat alaihim bardan wa salama. Lalu Nabi berkata, demi yang fawallazi nafsu Muhammadin biyadihi, demi zat yang di tangannya Muhammad. Jadi Nabi bersumpah, law dakhaluha, benar-benar kalau mereka memasuki neraka, lakanat alaihim bardan wa salaman, benar-benar adalah ia ke atas mereka tempat yang sejuk lagi selamat. Jadi apa yang kita dapat daripada hadis ini, untuk orang yang peka, yang tak sampai hujah kepada dia, nanti dia akan diuji di akhirat nanti. Apa bentuk ujian dia? Allah akan suruh mereka untuk masuk ke dalam neraka. Kan neraka tempat yang sangat dahsyat. Tapi sebelum tu Allah ambil janji dulu. Okey, kalau begitu kau berjanji dengan aku akan taat kepada aku. Lalu ujian untuk mereka apa dia? Disuruh masuk ke dalam neraka. Kalau mereka masuk, mereka akan ditempatkan ke dalam syurga. Tapi kalau mereka ingkar, itulah akibat akhirnya adalah mereka akan kekal dalam, mereka akan dimasukkan ke dalam neraka yang sebenar-benar untuk diseksa. Jadi itu bentuk untuk orang yang peka. Itu kita dapat daripada hadis inilah. Ya. Ya, biksu dia masih boleh mendengar. Sampai kat dia hujah. Sebab tu dia boleh dengar dan dia boleh bagi balik, maksudnya dia menerima hujah tersebut. Okey, yang penting adalah tadi itu soal yang khususlah kepada orang yang peka. Namun untuk kita yang Allah berikan kita alat makrifah secara sempurna, pendengaran, hati dan juga penglihatan ini, kita gunakanlah dengan tanda kita bersyukur kepada Allah. Sebab Allah kata sedikit sekali orang bersyukur, iaitu dia tidak menggunakan alat makrifah ini untuk dia belajar. Belum apa-apa dah mengira alasan dan sebagainya untuk tidak mempelajari Al-Quran, suatu masalah. Sedangkan Allah cukup cerita dalam Al-Quran, dalam urusan dunia, manusia mahir tentangnya. Okey, jadi semoga kita mendapat petunjuk daripada Allah untuk mempelajari Al-Quran, kemudian melaksanakannya, beriman, beramal soleh, kemudian menyebarkannya dan bersabar. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Jadi ayat hari ini ayat yang ke-24 surah Al-Mulk kita tengok insya-Allah, dan juga ayat yang ke-25. Tadi dapat surah berapa tadi? Surah Al-Isra ayat yang ke-15. Siapa yang ada tafsir Ibn Katsir boleh rujuk balik hadis tersebut, ya. Ada dalam yang ini pun ada. Siapa yang ada tafsir Ibn Katsir yang lengkap, yang tidak dibuang ni banyak sebab nak diringkaskan, ataupun ada yang hadis-hadis yang tidak sahih, yang untuk orang awam takut dia tak tahu nak guna macam mana. Jadi ulama dah mudah-mudahkan. Tapi ada juga yang terjemahan dia lengkap. Tersilap saya terbitan Insan Kamil, boleh cari dekat sekarang orang beli online kan, dekat apa, Shopee ke, cari tafsir Ibn Katsir terbitan Insan Kamil. Dia tak buang, dia tak tapis, dia tak ringkaskan, dia lengkap, tapi dia ada takhrij, dia bagi tahu hadis ni standard dia, status dia apa semua dan sebagainya lah. Kemudian rujuklah pada para guru kita untuk memahami jika kita tak faham, ya. Okey, ayat 24. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Jadi apa maksud kul? Minggu lepas pun ada juga kul, katakanlah oleh engkau. Katakanlah oleh engkau. Jadi cuba kita perhatikan, Nabi ni dia bercakap, Allah yang perintahkan. Kalau kita jadikan Nabi sebagai orang yang beriman pada hari akhirat, dah tentu kita kena jadikan Nabi sebagai tauladan, sebagai suri tauladan. Maksudnya setiap perkataan kita juga adalah perkataan yang diperintahkan oleh Allah untuk kita ucapkan. Banyak dalam Al-Quran Allah sebut tentang kul. Maksud kul tadi, ucapkanlah. Jadi apa yang biasa kita tahu apa dia? Kul,
huwallahu ahad. Apa maksud kul huwallahu ahad? Katakanlah Allah itu esa. Dialah Tuhan yang esa. Sebab tu daripada kecil kita ajar kan, macam mana kita menjaga, mengajar cucu kita daripada kecil. Di samping kita ajar surah Qul Huwallahu Ahad, kita keluar rumah, kita ajar. Cuba tengok atas tu langit, kita katakan anak-anak kita, dekat cucu kita. Cuba tengok burung yang terbang tu. Lepas tu kita akan cakap apa? Siapa yang cipta tu? Kita ajar daripada kecil lagi. Sebab apa? Ini perintah Allah. Katakanlah Allah itu esa. Jadi kita pun bercakap tentang apa yang Allah perintahkan. Tak boleh tak cakap, tak ajar yang itu, ajar yang lain dulu. Ajar pasal bintang tapi dengan twinkle little star. Tak kenalah begitu. Tengok bintang tu yang berkelip-kelip itu malam-malam cantik, indah. Beritahu dekat dia, Tuhan kita yang ciptakan. Sebab banyak perkataan yang Allah kata kul, ucapkanlah. Kalau baca, Masya Allah, ini ilham yang Allah berikan kepada Tuan Guru ni Abdul Aziz. Dia sekarang ni ada satu, saya tak ada promosi pun, tak ada kena-mengena lah dengan company tu. Dia salin balik kuliah-kuliah Tok Guru. Jadi kita boleh baca seperti mana Tok Guru cakap, tak diubah sikit pun. Jadi bila dia tafsir tentang Qul Huwallahu Ahad tu, kul tu yang menarik perhatian saya ialah bila dia terjemah kul, dia terjemah panjang. Katakanlah oleh engkau. Lagi apa dia? Bila kita bercakap dalam mesyuarat, bermesyuaratlah oleh engkau, berseminarlah oleh engkau, berkursuslah oleh engkau, bersyarahlah oleh engkau. Allah itu esa. Maksudnya setiap tempat kena bawa perkataan apa? Allah itu esa. Sebab bila kita bercakap, banyak tempat kita bercakap kan. Jadi kalau kita kata katakanlah satu je aspek kita nampak. Tapi sebenarnya luas lagi. Kalau kita pemimpin, kita bermesyuarat, ini peluang kita untuk beritahu kepada orang bawah kita, Allah itu esa. Katakanlah ni hari ni, katakanlah huwallazi zara'akum. Ketika bermesyuaratlah. Ketika berseminarlah. Huwallazi zara'akum, kata Allah. Apa itu huwa? Dia. Allazi, yang zara'a. Zara'a ni sama dengan maksud khalaqa. Maksud khalaqa, mencipta. Dan bukan saja cipta, zara'a ni maksudnya wabatha, dan juga mengembangbiakkan. Jadi apa terjemahan huwallazi zara'akum? Dialah yang mencipta dan mengembangbiakkan akan kamu. Fil ardi, di muka bumi ini. Kemudian wa ilaihi tuhsyarun, dan kepadanya lah. Dari segi terjemahan kita kena tambah lah kat situ. Dalam terjemahan dia kata apa? Dan kepadanya kamu akan dikumpulkan. Jadi kalau kita belajar nahwu bahasa Arab kan, bila jar wa majrur didahulukan sebelum fa'il tu, tuhsyarun itu, dia ada dimasukkan adatul hasar, pembatasan. Ayat yang biasa sepatutnya wa tuhsyaruna ilaihi, kamu dikumpulkan kepadanya. Tapi ayat ni dia terbalik. Siapa yang faham tentang nahwu bahasa Arab ni catat. Wa ilaihi tusyarun tu jar wa majrur. So dia datang dulu nak bagi tahu pembatasan. Apa maksud dia? Dan kepadanya lah. Maksudnya apa? Semata-mata. Tusyarun, kamu dikumpulkan. Wa yaquluna mata, dan mereka berkata. Siapa mereka di sini? Orang-orang musyrik. Mata, apa maksud mata? Bila. Mata tu bilakah? Hadza, ini, al-wa'du, iaitu janji itu, iaitu hari kiamat, hari dikumpulkan manusia itu berlaku. Bila berlakunya hari kiamat? Buktikan kepada kami. In kuntum sadiqin. In, jika. Kuntum, adalah kamu. Sadiqin, orang-orang yang benar. Jadi di sini ada pengajaran apa dia? Ada cerita tentang apa? Mereka itu mengingkari utusan Allah. Sedangkan dalam kubur nanti antara soalan kita apa dia? Siapakah yang diutuskan kepada kamu? Sebab tu kalau kita faham betul-betul ayat ni, mengajarkan kita untuk apa? Mentaati siapa? Rasul sallallahu alaihi
wasallam. Baru dah dapat selamat daripada siksaan dalam kubur. Okey. Jadi Allah kata kepada ayat ini pula, bila Allah ceritakan minggu lepas kepada kita tentang Allah yang menjadikan kita daripada tak ada menjadi ada dekat dunia ini. Daripada tak ada jadi ada. Kemudian dengan adanya kita di situ, Allah berikan kita alat makrifah untuk kita dapat hidup dekat dunia ini dengan betul. Dapat makan dan sebagainya, dapat belajar. Dan daripada situ apa berlaku lagi? Manusia itu berkembang biak. Ini sifat yang manusia perlu berbanding dengan Allah. Allah sebutkan lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Kenapa Allah tidak perlu anak? Kenapa manusia pula perlu anak? Membiak. Kenapa dia perlukan anak? Antaranya adalah untuk mewarisi. Manusia itu perlu mewarisi. Kalau tak ada, macam mana nak mewarisi? Itu satu perkara. Kalau tak ada anak, yalah, setengahnya memang Allah ujilah. Kita pun faham hal tersebut. Kita boleh tahu perasaannya bagaimana bentuk ujian bila Allah tak kurniakan anak. Jadi bila hidup tak ada anak, tidak ada warna-warni. Jadi dengan anak lah Allah jadikan hidup kita bahagia. Ada dia punya ujian sedikit sebanyak tu. Bila dah umur kita dah tua, anak-anak kita dah dewasa, mungkin teringat balik kan. Dulu masa kecil macam mana, hak nakal sangat tu macam mana. Tapi hari ini dia bermanfaat. Dia menjadi orang yang macam Allah kata dalam surah 25. Cuba tengok. Ayat yang ke-74.